rahasia betul. Wah, hajap ni zombie. Faham semua. Okay, sekarang ni saya nak main Resident Evil 2 eh. Ni salah satu game favorite saya lah. Jom, dah mula. Sebab itu saya dah main dah. Saya main Leon. Dah benar habis lah. So sekarang ni kita main Claire pula. Okay, jom, let's go. New game, Claire Redfield. Kita tengok story dia memang best lah, layan lah. Yeah, I'm almost there. Yeah, Kenobi, I'll be fine. I'll be back as soon as I find Chris. Why is everyone thinking I'm in trouble? What the? Don't shoot! Get down! Ooh. Going on? I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police. Hey, I'm back. Yeah, Leon Kennedy. You are? Medicap pula. Okay, let's go. Kita kena pergi balai polis. Macam mana kalau betul-betul ada zombie lah. Kalau betul lah kan, ada zombie kan. First tempat saya nak pergi, saya pergi balai polis lah. Buat apa? Cari weapons lah. Okay. Allah, tak kubok pula. Leon, I'm sure you beat me here. Tiga peluru ada. Wih, tiga biji peluru lah. Mampus. Buka. Leah, boleh patut. Hey! Leon! Claire! Hold on, I'll be right there. Okay! Claire! It's so nice to see you. How are you doing? Hey, what? The helicopter just came nah, out. I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets. Yeah, tadi baru jumpa saya. Jumpa balik. Mesti ya, sana. How are you doing? You know, just surviving. That's good. Any luck with your brother? No, not yet. Claire, don't lose hope. Ayah, this is the best way. I'm sure we'll find you. Oi. Damn it. Alah, meletup pula. Yeah. I think you should go. Don't worry about me, Leon. You take care of yourself. Hey, what hell did I do? You need to go now. Okay. Let's get through this. Dah, dah. Both of us. Tiga biji peluru, bye. Macam nak survive, eh? Hello. Memang dah lah, 30 lah. Oh, red hurt pula. Okay, let's go. Tak payah ada melengah masa lagi. Ciao terus. Okay,
Apa susah kalau betul lah kan? Kan ada pengapik tu. Kalau saya lah, dah kapik pagar tadi lah masuk sekali dengan Leon. Apa susah nak kena gerak-gerak sendiri. Ipu lah. Betul dah potong siap lah pagar. Bukan perlu guna. Baik. Simpan dulu, kau ambil simpan. Tak semok lah. Store. Kurang hasam betul. Wah, hajap ni zombie. Fuh. Oh, ni pintu tadi tu kot. Hello. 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 Eh? Yelah, taklah lapar. Elak, elak, elak. Kunci. Yazah. Apa ni? Okey. Ya, habak kalau ada tanda right tu, maksudnya dah settle dah, tak payah pakai dah. Mesti bangun ni lagi. Saja. Oh, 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 oh. Tak padan dengan kaki tak ada. Sih kan, kita mana main sih, kita pro kan. Tak main lah sih-sih ni. Boring lah. Powder. Powder buat peluru. Simpan tu. Buka lampu. Gelap ni. Powder simpan tu. Ni simpan. Herb tu simpan. Pistol tinggal satu dah. Mana? Tak boleh reload. Tak ada. Sup. Machine gun. Machine gun tak ada.
tu. Hinggan pun tak ada. Yom. Duduk ni. Oh, hidup dia. Okey, cantik. Ini peluru dia. Nice, nice, nice. Apa tu? Sayap ni pun penting. Tadi sayap merah biru tu. Aku. Okey. Ini dia tingkap ni. Tak relax dia zombie ni. Oh, main lagi. Oh, lagi. Allah, tak tahu mana nak tahu. Kita simpan dulu. Simpan dulu. Barang banyak, barang penting. Buang lagi lah pula. Mana dah? Simpan. Ini. Saya simpan dah. Simpan dah. Ini pun simpan. Okay. Violet. Violet. Siap. Siap zombie-zombie. Mampus pun. Hello. Hello again. Jumpok dulu. Ada apa kat sini? Sini ada bom. Ambil bom tak? Kita ambil bom. Hello. Sini ada apa-apa tak? Oh, ada peluru. Jom, ambil.
ng Zoom. Tercidu, tersungkur. Ada muka. Tapi pasalnya tu rekod ni. Ui, terbaik. Ciao dulu. Ada benda lagi. Simpan banyak sikit dah, nampak dah. Kelar balik. Oh, Mr. X. Aduh, tak suka Mr. X ni. But he's not part of the rescue squad. Sebenarnya, ni dah salah satunya pintu yang kena masuk. Sayok lagi. Sayok ni kita boleh cantum. Okay. Ui, lain macam. Macam kerba lain macamnya. Okay. Okay, kegunaan kayu ni tak ada untuk apa. Untuk tutup tingkap daripada zombie masuk. Ui. Who's that? Hai, aku tak suka lah gelap-gelap ni. Hai. Oh. Oh. Shit, shit. Entah lah kena makan dah hamba ni. Boom, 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 boom. Elok, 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 elok. Okay, boom. Tidak dia. Tingkap ni, jangan masuk. Apa ni? Again.
degil macam kita ni lah. Orang kata yang keluar nak keluar, yang dia pun ni jangan masuk, dia pun nak masuk. Ada lagi lah, kaya Allah tak ada dah. Alahai, alahai. Aduh. Lagi masuk tu, okay. Pompa masuk. Ini dia buka lah. Alamak, tinggal benda tu. Lihat dapat ketar. Nak bunuh ke nak biar? Nak bunuh ke nak biar? Bisa. Dahaga ke? Mari kita belanja kan. Hello. Son of a bitch. Pecah pula. Ya, berapa orang otak tak tahu, lantin tak tahu. Hello. Ha, kau jen. Oh, hidup ni. Ada zombie tengah mandi ya. Malah macam ada apa-apa macam apa ni, tak apa ni. Kau bangun ni nak pergi semua ni. Bangun lagi. Bangun lah. Buat tidak boleh. Bangun lah sekarang. Tak tahu lah buat tidak. Mesti dia berpura. Oh my god. Stay back.
Okay, better move it. Lari. Mesti saya ni kena lari ni lah. Tak kata lah, mesti ada main lah. Zombie pula. Oh, tak kata lah. Hello. Tidak lah weh. Shit, masa demai eh. Mr. X. Oh Allah, demai pula. Aduh. Aduh. Sungguh. Okay, tidak lagi.
Rajin sungguh weh, ingat dia main-main. Dia lah kunci ni, ya cantik. Allah. Oh, pasang. Tak ada. Wow. Cantik. Belum step lagi. Mampus. Oi. Ah. Terciduk.